Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ni aku sekadar nak share cara nak tukar ni lah, apa ni, pelak ni. Aku dah beli. Dan ni dia punya butang ni dia tak boleh tekan. Dah jam dulu ni. Tapi kayu sirim juga, ada sirim brand yang sama, MS. Sebab tadi aku pergi memang ada yang ni je ada, tu tak ada pilihan, tu terpaksa beli je lain ni. So aku dah beli dua, harga dia RM4. So aku tak tahu dia berapa lama boleh tahan. Ni dah 4-5 tahun dia dah jam. So sebelum kita tukar ni, kita kena off power dulu lah kat depan. Lebih safety lah kalau nak buka ni, tidak bahaya kan. Okey, ini aku akan off power ni lah kat depan ni. Okey, sebelum aku off tu, aku akan longgarkan skru plug tu dulu lah. Sebab nanti kalau dah tutup lampu, dah tak gelap sikit kan. So kita longgarkan dulu skru dulu. Okey, sebelum aku off, aku akan longgarkan dulu dia punya dia punya skru tu lah. Sebab nanti kalau kita dah off, gelap sikit. So kita longgarkan dulu, tak apa. So aku akan pakai ni lah. Ni cepat sikit. Kita tengok dulu. Okey, ni api aku belum off lagi ya. So kita tengok dulu. Okey. Tapi kalau korang biasa kalau nak buat, lebih baik off dulu lah. Sebab kalau yang tak biasa tu kan, sebab ni api kan bahaya sikit. So kita tukar je dia punya ni dengan yang baru ni. Okey, aku akan off sekejap depan tu. So aku dah off api dekat depan. So kita buka dia punya ni. Ikut dia dekat dia punya ni kan. Ikut je dia punya tu lah. Yang merah pergi ke live lah. Yang ada yang ini isi mode earth lah. So yang ni warna hitam neutral. So ikut je lah kat situ. Dia ada 3 color, merah untuk live, yang hitam tu neutral, yang hijau tu wayar bumi, warna hijau earth. So aku akan buka dulu.
satu lagi. Okey. Panas. Kena buat laju sikit sebab cuaca panas. Siap. Kita pasang kat sini ni, yang merah ni pergi ke live lah. Longgarkan semua dia punya skru tu. Masuk yang dulu. Dah settle. Wayar api yang kita kena ikat ketat-ketat tau. Dia tak boleh longgar-longgar, takut dia nanti api dia spark, dia mercik. So kita kena, kalau pasang kita pastikan dia ketat. So yang sebelah sini pun sama jugalah. So aku akan pasang sebelah sana. Sekejap. Ini yang wire neutral tu aku dah sambung. So ni aku earth ni aku belum sambung. Cuma aku nak tunjuk cara kabel tu kalau nak senang kita bulatkan macam tu lah. Kita pusingkan sikit, so dia senang nak masuk lah. Dia mudah sikit. Lepas tu kita masuk, kita kunci lah. Jangan terbalik tau. Ni wire live, ini wire earth. Dekat depan, bahagian depan ni dia ada tulis dia punya simbol dia, L dengan neutral dengan earth. So jangan terbalik. Alright. Aku akan pasang earth dengan wire live lah. Cuma ni kalau nak senang dan kita lebih selamat, kita gulungkan dia lebih masuk, lebih fit lah dalam tu. Dan kita kunci dulu. Alright. Okay, aku dah siap masukkan semua wire dekat ni. So tinggal nak pasang balik ke dinding je lah. Okay, aku akan pasang dulu. Nak pasang skru tu pastikan tak ada skru yang bertindih, ataupun masa kita nak masuk tu tak ada skru yang kena pada wire, takut wire pecah wire nanti. So kita pasang skru sebelah dulu, tapi jangan terlalu ketat terus lah. Pasang bagi longgar dulu, kita pasang sebelah lagi. Bila dah pasang baru kita ketatkan betul lah. Kita pasang sini dulu. Nak pasang tu hati-hati, jangan sampai terkena kabel pula. Nak check.
skru ni mana pula pergi sekejap. Mana pula jatuh skru dia. Mana pergi. Dah skru, mana pergi skru ni. Skru dia tadi tak jumpa, so aku pakai skru ni, tak tahu boleh ke tak boleh. Cuba try dulu. Skru dia panjang. Try tengok. Entah bawah tu. Mana? Saya tak masuk ni. Okey, sebelum pasang dia punya klip ni, kita test dulu api okey ke tak okey. So aku akan on switch kat depan tu. Okey, sekarang kita nak test. Okey, so aku akan ada kan? Alright. Mana okey tu? Okey. So kita cuba sebelah sini pula. Okey. Alhamdulillah. Okey, sampai situ saja. Assalamualaikum. Nanti. Okey. Okey, ada sedikit pesanan. Kalau kau nak repair barang elektrik, pastikan beli barang yang ada sirim lah, lebih selamat sikit. So kalau tidak, kalau beli yang tak ada sirim ni bahayalah, takut nanti apa-apa jadi sebab kita nak pakai benda lama kan. Alright, itu saja. Assalamualaikum.